tanaman herbal. Darilah terbaca maklumat tentang kebaikan tanaman herbal. Tanaman herbal tersebut boleh dijual untuk dijadikan bahan perubatan. Oleh itu, dia telah mengajak keluarganya membuat taman herbal mini di belakang rumah mereka. Membeli jaring hitam dan besi kerangka. Bapak Darilah di kedai membeli peralatan yang diperlukan. Memasang, rak besi, jaring hitam, menanam, mengiram, membubuh, mencabut, menjual, memproses, melihat, diproses, dibeli. Bapak Darilah pergi ke kedai untuk membeli peralatan yang diperlukan. Beliau membeli jaring hitam dan kerangka besi. Selepas itu, Bapak Darilah memasang kerangka besi itu seperti khemah. Darilah dan ibunya pula menyusun rak di bawah khemah itu. Abang Darilah menggunakan tangga untuk memasang jaring hitam. Darilah menanam pelbagai jenis pokok herbal. Dia menanam pokok katik Fatimah, tongkat ali dan serai wangi. Bapak Darilah pula mengiram pokok, manakala ibunya membubuh baja. Selepas tanaman itu matang, Darilah dan keluarganya mencabut pokok katik Fatimah. Abangnya pula mencabut pokok tongkat ali, manakala ibunya mencabut pokok serai wangi. Seterusnya, bapaknya menjual semua pokok herbal itu kepada kawannya yang mempunyai kilang untuk memproses ubat tradisional. Daripada Darilah kepada Joyce, perkara taman herbal mini saya. Salam sejahtera buat Joyce yang berada di Sabah. Apa khabar? Saya hendak bercerita tentang taman herbal mini saya. Bapak saya pergi ke kedai untuk membeli peralatan yang diperlukan. Beliau membeli jaring hitam dan kerangka besi. Saya menanam pelbagai jenis pokok herbal. Saya menanam pokok katik Fatimah, tongkat ali dan serai wangi. Bapak saya pula mengiram pokok, manakala ibu saya membubuh baja. Akhirnya, saya dan keluarga saya melihat herba itu diproses di kilang. Herba itu dibuat sebagai ubat tradisional dalam bentuk pil. Serai wangi pula dijadikan minyak angin. Produk itu dibeli oleh ibu bapa saya untuk dijual secara sambilan. Sekian.